bro, dah. Alah. Me too, Neo. Pemegi team Kasha. Pada Allah bus akan tafid. Beno ji dah pemegi team menjaring dia tau. Yan wa esi satu sikit ini. Pada Allah belum syami. Makpe ti ya batak gue wala. Tapi Allah belum ya basir. Alah wala betul selau. Beno soin ti ya syar dah. Ya wain lah ti ya ti ya ti. Bayi ni utama ni wa ya screen ni phone ni bala bala. Kukuh siya jauh ni lah, udah mi bet. Eh, sedih pemisah bo. Sambing kau ni magbek, pemisah ijian, sambing kau ni magbek.